sekarang ni kawasan rumah mak aku ni hujan. Lebat. Cuaca pun gelap So lepas berhenti ni aku akan pergi mancing. Aku akan try ke parit-parit untuk cari keli lah. So tunggu sekejap lagi, okey? Assalamualaikum, selamat petang-petang tu. Macam korang tengok tadi, video awal tadi, kawasan rumah mak aku ni baru lepas hujan. So kalau ikutkan sekarang ni masih gerimis lagi. Sebab aku dah tak boleh tahan kan. Aku dah tak boleh tahan. So aku gerak je lah hujan-hujan ni, gerimis-gerimis ni kan. So macam biasa lah, aku balik niaga. Aku akan lepak rumah mak aku dulu. Kalau aku tak penat, kebetulan pula hujan, aku akan masuk ke sawit lah, kebun sawit, untuk aku mancing lah. Mancing keli. So dalam masa yang sama buat cari rezeki lah. Boleh lah digoreng ke kan, masak belador kan. Dan aku boleh lah buat konten. Walaupun konten aku ni tak berapa menarik, aku tetaplah semangat buat konten. Kan, Untuk apa? Aku tak tahu lah untuk apa kan. So sekarang aku dah dekat sini. Sekejap lagi aku nak cek umpan dulu. So lepas cek umpan baru aku akan ke spot lah. Macam sebelum ni kalau kau tengok, aku tak dapat nak pergi jauh sebab minyak motor tak banyak. Kali ni aku dah isi minyak. Bukan aku isi lah, adik aku isi. Aku tukar lenjannya. So aku akan cuba yang dekat-dekat dulu. Kalau dah tak ada makan, aku akan pergi spot jauh sikit. So korang, jom layan video ni. Tanda korang support aku, korang tekan button like. Yang mana belum subscribe, tekan button subscribe. Dan korang tengoklah video ni sampai habis. Dan lagi satu, tanda korang support aku, jangan skip iklan. Manalah tahu kan. Sebab aku ada plan, aku nak upgrade aku punya kamera. Sebab sekarang aku pakai handphone je. Kan sebelum ni aku ada beli GoPro. Sebab aku memang niat nak buat video kan. Tapi mungkin masa tu tak tahu macam mana hati aku hilang kejap. Aku jual GoPro tu. Lepas aku jual tu, barulah aku nak rancak balik buat video. So mana tahu, asyik korang tak skip video, korang support aku tu, dapatlah gaji pertama aku tu, nanti aku boleh buat beli kamera ke apa kan. Mana tahu ada yang nak donate ke. Okay lah, aku tak nak dekat banyak. Aku nak cek cacing dulu, cek umpan. Nanti ada strike, aku rekam, okay? Jom. Aku dah sampai kat lokasi pertama aku. Macam kau tengok sebelum ni aku mancing ada dekat jambatan ni. So aku nak try sini dulu lah. Umpan pun aku dah cari. So aku try kat sini dulu. Harap ada manis-manisnya tu lah kan. Jom layan video ni dulu. Sini tak cantik lah. Keruh-keruh. Cuma hari ni tak dalam. Aku dah cuba dah. Tak ada sebarang tarikan. Sebab sini kalau tak hujan, pasir je. So aku akan cuba tempat lain lah. Okay, jom. Aku pun tak tahu ni dah tempat ke berapa. Aku dah meraung-raung juga. Dah banyak juga dah spot aku cari. Tak jumpa lagi lah. Belum ada tarikan lagi. So kalau sini tak ada makan, aku akan try pergi tempat jauh sikit lah. Dalam lagi. Sebab ada lagi dalam jauh sikit tu ada parit lagi. So nanti aku akan ke sana lah, cari. Okay, jom. Ni ada juga tempat ni. Dulu ni sini ada ikan. Tapi sebab aku malah nak mati enjin kan, aku nak try di tepi ni. Ada yang makan lah. Tali aku bergerak. Ada set. Alhamdulillah.
Ikan yang pertama motor tak mati pun. Alhamdulillah, dia nak bagi rezeki. Okay, jom kita layan. Aku nak buka ni, aku pun tak pakai apa-apa, aku pegang ni. Hujan ni gerimis. Okay, jom. Semoga ada sight lagi. Yang kedua punya harap-harap ada lagi geng-geng dia kat situ berkumpul kan. Bismillahirrahmanirrahim. Orang tahu kan, dia nak bagi rezeki kat sini. Makan lagi. Ada bawa lagi. Alhamdulillah. Ikan yang kedua dia nak bagi rezeki. Alhamdulillah. Okay, jom. Hidup kita cuba lagi yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu ada lagi kan, geng-geng dia kumpul kat sini. Kita cuba je. Ada dia makan lah. Tadi letak je terus. Nyambor terus dia lapar betul je hujan ni. Tak tahulah ada lagi. Ada. Macam gerak tadi. Ada. Tak tahu putih ke apa kacau. Cuit-cuit gitu. Makan. Allah. Sangkutlah pula. Tolong geng. Aduh, kena turun juga motor ni. Sekejap lah, aku nak settlekan dulu. Sampai motor mati tadi yang tu. Ada makan. Anak dia punya pelanting ni buatnya. Anak dia cangkuk badan. Aduh. Ada anak ni, mesti ada mama dia ni. So yang ni aku lepaskan lah. Tapi kesian tu, cangkuk tepi pula. Dah tak ada tarikan dah. Lepas aku dapat yang kecil tu, dia sengat aku. Aku nak lepaskan dia, bagi sengat aku. Bisa lah juga. Lepas tu joran aku, mata kail aku cangkut kat ujung. Ni aku turun. Tu kan aku tarik putus kan. Dah tamat misi ni. Ni sementara air keruh lagi, aku tak boleh lambat-lambat ni. Kang surut. Kang nanti dia dah surut nanti Kang. Dah tak ada ikan. So ni aku nak tukar spot. Aku nak cari cacing dulu. Untuk cari pot baru. Okay, jom. Lokasi seterusnya. Cuma aku tak pasti lah ni lokasi terakhir aku ke, atau ada lagi ke kan. Nanti aku akan round tengok keadaan dulu macam mana. Ni ada kebun, ni ada parit. Sini macam baik ni. Aku akan cuba kat sini lah. Harap-harap ada strike lah kat sini. Okay. Ni tak ada ikan. Aku try sini. Makan. Ruan beb. Ya Allah. Alhamdulillah. Ruan beb. Alhamdulillah rezeki. Yang ketiga. Boleh tahan guys. Mantap. Okey lah geng. Lepas tadi dah tak ada makan lah. Ruan tu dah. Lepas ruan tu makan je dah tak ada makan lagi dah. So aku nak try tengok spot last aku ni. Spot last ni dia jalan nak balik lah. Contoh kalau aku masa baru pergi tu, patutnya jumpa tempat tu dulu. Aku tak singgah. Biasa tempatnya memang aku buat last lah. So
Nak try ke sana tengok. Kalau air cantik, aku cuba lah. Kalau tak cantik, aku akan balik lah. Sebab tu pun dah pukul apa kan ni. Mancing pun tak boleh lama kan. Sebab malam aku niaga. Nak bersihkan diri, aku nak rehat-rehat jap. So jom lah kita tengok lokasi last macam mana. Harap air dia cantik lagi lah. Boleh kita cuba lagi. Okay, jom. Dia macam tak tahu, aku rasa depan tu dia ada kepung kot. Tu yang air ni bertakung ni. Kita cuba. Moga-moga ada yang makan. Bismillahirrahmanirrahim. Geng, aku dah dalam perjalanan nak balik ni. Jam pun dah pukul 6 lah. Tadi spot last tu aku ada try. Aku ada try, tapi tak ada makan. Lepas tu lagi satu kawasan di dalam. Banyak tempat yang batu aku tak jejak. Ambil nafas memang banyak. Aku rasa geli. Ambil nafas banyak. Tapi itulah dia tak nak makan kan. InsyaAllah lepas ni aku akan repeat tempat tu. Aku tengok hujan ni, aku akan pergi kedai yang beli cengkerik kan. Kedai cengkerik. Mana lah tahu kan. Gasak pula. Pop memang baik tu. So untuk video aku kali ni sampai sini je lah geng. InsyaAllah lah. Kalau ni musim, kalau dah tak ada hujan lagi, mungkin minggu depan lah. Sebab minggu depan aku ada trip. Aku ada merakit. Nanti bila aku tengok jadual air pasang besar, nasib lah kan, ada rezeki ada lah. So terima kasih yang mana tengok video aku sampai habis. Yang mana belum like, korang tolong like. Yang mana belum subscribe, korang subscribe. Dan yang mana nak sponsor kan kamera, boleh goja-goja lah kan. So kita juga beli next content lah. Assalamualaikum.